Apa nama? Ini adalah kita kata persembahan nasyid sempena kedatangan wakil mereka daripada London. Daripada Qadian dia pindah pergi ke Rabwah, Pakistan sebagai dia punya ibu pejabat. Apabila keadaan mungkin tak berapa nak seronok duduklah tuan-tuan dan puan-puan, maka ibu pejabat sedunia sekarang ni berada di London, ya. Apabila mari wakil dia daripada London sampai ke Malaysia, sampai ke Batu Caves itu, maka dia adakan sedikit persembahan. Maka ini adalah anak-anak dia yang sama mukanya macam kata anak-anak kita, pakaiannya macam kata anak-anak kita, dan kita kata semuanya kita kata begitu juga, begitu comel macam juga anak-anak kita. Jadi ya, silakan. Okey tuan-tuan, bahasa apa tu tuan-tuan? Apa dia? Bahasa Urdu lah, ya. Kita kata itu bahasa yang amat penting lah. Kalau bagi mana-mana orang nak jadi alim dalam kita kata jemaat, kita kata Ahmadiyah ini, dia perlu faham bahasa Urdu sebab banyak kita kata semua rujukan tu ditulis dalam bahasa tersebut. Jadi kalau tuan-tuan perhatikan pada depa nak mula-mula nasyid itu, di sebelah kanan depa itu adalah kita punya kata mubaligh qadani perlis itu terstandak di situ. Ya, ada gambarnya di situlah. Kita kata kalau tuan-tuan perhati ada dalam majlis kita. Jadi tuan-tuan, okey, seterusnya apakah pandangan ahli sunnah wal jamaah, ya? Kata Allah Subhanahu wa taala dalam kitabnya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, "Makana Muhammadun aba ahadin min birrijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin," ya. Kata Allah, bukanlah Muhammad itu bapa salah seorang daripada kamu. Bukan dia tu sekadar seorang bapa yang kita kata ada bini, lepas tu kita kata bini dia kita kata beranak menjadi bapa, ya. Akan tetapi beliau adalah utusan Allah dan juga khataman nabiyyin. Dia sebagai penutup segala nabi. Berarti maknanya selepas Nabi Muhammad tidak ada lagi nabi, sama ada nabi yang betul, nabi yang simbolik, nabi yang bayang, nabi yang ada syariat, tak ada syariat. Berarti inilah keimanan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah, ya. Ini jelaslah saya rasa. Okey, daripada hadis Nabi SAW, ya. Kata Nabi daripada Abu Hurairah. Maka sekali lagi Abu Hurairah, orang yang dia kata kalau nampak kata-kata dia ni ambil buat apa? Ambil tahu macam sampah, dia kata tadi. Dia kata daripada Abu Hurairah bahawa Nabi kita kata bersabda, perumpamaan aku dan para nabi sebelumku adalah bagaikan seseorang yang mendirikan sebuah bangunan, maka dia membaguskannya dan menghiasnya. Orang kata maknanya diri sebuah bangunan, sebuah istana mungkin yang sangat-sangat indah, dia buat sangat-sangat elok, sangat-sangat cantik. Tiba-tiba ada satu sudut tu, ada satu bata korang. Lepas tu orang pun duk mari, duk tengok keliling dia, kita kata ish cantik rumah ni. Tapi kalau satu bata hatlah ni, satu bata yang terik hatlah ni masuk, maka sempurna lah, jadi elok, jadi halui, jadi sempurna rumah tu, ya. Maka mereka pun kata, orang-orang yang kata mengelilinginya dan juga hairan sambil kata berkata, mengapa bata ini tidak dipasang? Maka Nabi pun bersabda, fa annal labinatu wa ana khatamun nabiyyin, ya. Kata Nabi, akulah bata itu. Bata yang penghabis tu dia kata akulah, dan akulah penutup segala nabi-nabi, ya. Jadi ini ada dalam Sahih Bukhari, ya.
Begitu juga apa yang Nabi pesan juga kepada kita, bahawa selepas wafatnya Nabi, dan kita kata berubahnya zaman dengan macam-macam ujian, cubaan, mihnah dan juga sebagainya, maka akan ada perkara-perkara yang kita berlaku. Misalnya salah satu tanda-tanda kecil kepada kiamat adalah kiamat tidak akan terjadi sebelum dibangkitkan Dajjal, pendusta atau nabi palsu, seramai 30 orang, semuanya mengaku sebagai rasul utusan Allah. Ini ada dalam Sahih Bukhari, ya. Jadi juga dalam kata hadis yang lain, Nabi sebutkan, orang kata pada hadis yang kita lebih kurang sama juga, Nabi sebutkan wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, dan akulah penutup, akulah yang melengkapkan bata tadi dan tidak ada nabi lagi selepasku. Maka ini Nabi sebut seketui-seketui dengan cara jelas, dengan cara jelas, ya. Okey, seterusnya, kalau ijma' para sahabat, ada ijma' ke tu? Tak tu, betul tak? Okey, ijma' para sahabat sama juga. Kita kata selepas Nabi SAW kita kata wafat, maka macam-macam nabi palsu telah muncul di tanah Arab, seperti Musailamah Al-Kazzab. Kemudian ada pula seorang perempuan bernama Sajjah binti Al-Harith, dia juga mengaku perempuan. Apa? Dia juga seorang perempuan tapi kita mengaku sebagai nabi juga. Maka akhirnya nabi palsu laki-laki telah menikah dengan nabi palsu perempuan. Depa laki bini, dua-dua orang nabi tapi nabi palsu. Macam kita kata ni lah, kalau kita sebut duit palsu, dia nampak macam duit, rona macam duit, tapi dia bukan duit. Kalau kita sebut perempuan palsu, ya, dia nampak macam perempuan, lenggang macam perempuan, pakaian macam perempuan, tapi kalau suara mungkin ada masalah, ya. Maka sama juga nabi palsu ni, dia akan cakap seperti mana juga nabi-nabi yang betul, tetapi ada benda yang tak betulnya, ya. Jadi akhirnya bila semua nabi-nabi palsu sama juga seperti Aswad Al-Ansi, Tulaiha juga ni muncul, apa yang berlaku adalah Khalifah Abu Bakar As-Siddiq dan juga para sahabat telah berijma' untuk memerangi mereka, sama ada mereka bertaubat, kembali kepada Islam, kembali kepada agama Allah, ataupun mereka menerima akibatnya. Dan ini Abu Bakar lakukan, Abu Bakar buat pada zaman tu lah, no? Pada undang-undang yang kita kata Abu Bakar sebagai ketua oleh Amri, Abu Bakar buat, termasuk juga mengarahkan bunuh, dalam keadaan mereka masih lagi, satu, mengucap 2 kalimah syahadah, kedua, masih lagi solat. Dan kebetulan pula kita kata, orang-orang kita kata Qadiani ni, kalau dia bersolat, kadang-kadang ada pula persamaan macam kita di Perlis ni. Sebab kita kata, orang kata antara lain, mereka ni banyak mengikut dalam furuknya kita kata pendapat-pendapat Abu Hanifah. Maka sebab tu kalau dia kita kata mulakan solat, dia akan bismillah pelan, macam kita juga. Tapi ibadat yang elok tidak terpakai melainkan adanya akidah yang sahih, akidah yang bersih, akidah yang elok sebagai syarat-syarat sah dia. Maka sebab itu kita kata depa puasa, kalau kita Malaysia ni pergi haji, bayar zakat, bantu orang, tolong orang dan juga macam-macam perkara lagi, ya. Tapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tidak diterima, ya. Baik. Apa lagi pandangan kita kata Ahlussunnah? Ada tak kita kata pandangan Imam Syafi'i? Okey, baik. Kata Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Al-Syafi'i dalam kitab dia Ar-Risalah, ya. Dia kata dalam eulogi dia, dalam apa, dalam kita kata puji-pujian dia, sanjungan dia kepada Nabi Muhammad SAW, disebutkan oleh Imam Syafi'i, ya, khususnya bagi kawan-kawan kita yang bermazhab Syafi'i. Jadi kita kata ini fatwa daripada imam dia, ini fatwa daripada mazhab dia, yang menyebutkan bahawa tidak ada nabi lagi selepas Nabi Muhammad SAW. Kata Imam Syafi'i, makhluk yang terbaik itu yang dipilih untuk menerima wahyunya, yang dilantik untuk membawa risalahnya, yang diutamakan atas seluruh makhluknya dengan membuka rahmatnya, dan dijadikan penutup kenabiannya, yang dijadikan untuknya segala sesuatu yang disampaikan kepadanya, meliputi apa-apa yang disampaikan kepada rasul-rasul sebelumnya, dan seterusnya dan seterusnya. Maka kita kata Imam Syafi'i menegaskan bahawa tidak boleh ada nabi lagi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, seterusnya. Okey, seorang lagi Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Dia nama Muhammad, nama betul dia, pak dia nama Muhammad, tok dia nama Muhammad,
gelaran dia Abu Hamid Al-Ghazali, laqab dia. Dia sebut dalam kitab dia Al-I'tisad fil I'tiqad, ya. Disebutkan bahawa tidak syak lagi bahawa umat Islam telah sepakat. Sebab tu kalau kita dengar dalam kumpulan-kumpulan yang lain, ya, semua tidak ada masalah. Semuanya kita kata mengatakan tidak ada Nabi lagi selepas Nabi Muhammad SAW. Dalam perkara-perkara lain mungkin ada perbezaan, tapi dalam bab Nabi yang terakhir, penutup segala Nabi ini, kita kata tidak ada perbalahan lagi. Tidak syak lagi bahawa umat ini telah sepakat memahami perkataan ini, khatamun nubuwah, dan qarinahnya sebagai bermakna tidak wujudnya Nabi atau Rasul selama-lamanya selepas Nabi Muhammad. Dan perkataan ini bermakna tidak ada pengecualian atau takwil padanya. Berarti Nabi yang terakhir ni, kata Imam Al-Ghazali, tak boleh takwil lagi, tak boleh disimbolik-simbolikkan lagi, tak boleh dikiyah-kiyahkan lagi, tidak boleh reka-reka lagi makna-makna lain yang tidak berasaskan dalil ke atasnya. Ini disebabkan pasti orang yang menentangnya adalah orang yang menolak ijma' umat ini, kata Imam Al-Ghazali. Baik, seterusnya kata Imam Ibn Katsir dalam tafsir dia, pendek saja. Maka dengan itu khatamun nubuwah telah datang daripada hadis Nabi SAW yang mutawatir, ya. Mutawatir berarti perawinya ada satu jumlah yang dianggap cukup ramai, sehingga kita kata jumlah yang ramai itu, ya, mustahil mereka akan bohong. Jumlah yang ramai itu mustahil mereka akan mereka-rekakan hadis. Berarti hadis-hadis yang kita mutawatir adalah hadis yang paling kuat di atas segala yang kuat. Hadis-hadis yang paling sahih di atas segala hadis yang sahih, maka itulah hadis yang mutawatir. Ya, kata Ibnu Katsir, maka dengan itu telah datang daripada hadis-hadis Nabi yang mutawatir dengan rantaian isnad yang tidak terputus bahawa khatamun nubuwah mari daripada sumber-sumber seperti itu. Baik, maka sekarang apa kata kerajaan Islam? Apa kata negara-negara umat Islam di seluruh dunia? Yang ni tuan-tuan, bentiang